Seorang pelakon komedi ditahan di lobi sebuah hotel di Taman Maluri Ceras petang kemarin selepas didapati memiliki rekod dikehendaki polis berhubung kes dadah. Pelakon berusia 41 tahun yang memiliki 4 rekod lampau berhubung kes dadah ditahan bersama dua rakannya iaitu lelaki berusia 25 tahun dan wanita berusia 25 tahun pada jam 5.45 petang. Ketiga-tiga mereka dilaporkan terbabit dalam satu pergaduhan di lobi hotel berkenaan sebelum pihak pengurusan bertindak menghubungi polis bagi mendapatkan bantuan. Hasil pemeriksaan ke atas kesemua mereka, polis turut menemui satu paket lut sinar dipercayai mengandungi dadah jenis syabu daripada wanita yang ditahan. Selain pelakon terbabit, rakan lelaki yang ditahan turut memiliki 4 rekod lampau, manakala wanita terbabit memiliki 5 rekod lampau berkaitan dadah. Ujian air kencing yang dijalankan juga mendapati lelaki terbabit positif mengambil dadah jenis ganja selain dua rakannya juga turut disahkan positif. Ketua Polis Daerah Ceras, Assistant Commissioner Muhammad Moksin Muhammad Zon yang mengesahkan kejadian berkata, susulan tangkapan itu, pelakon terbabit direman sehari sebelum dibebaskan semalam. Katanya dua lagi suspek direman semalam 3 hari sehingga esok bagi membolehkan siasatan diteruskan mengikut Seksyen 12-2 dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952.